Okay. Right now kita dah nak bermula, kita dah nak start dah perjalanan kita. Lalu okay, Aman ready, Man? Zuan ready, Zuan? Okay, ladies, are you ready? Ready! Okay, semua ready ya? Ready! Allah, di mana? Di mana? Siapa ni? Di mana? So, okay, di dalam proses nak pembahagian. Sabar kawan-kawan. Sekarang jam 7 kan, pukul 3.7 minit. 3.7 minit. Okay, kita bergerak daripada Kelam. Boleh, Bang. Okay. So ni apa saja tu? Abi. Itu. Abu nak. Next. Kita akan ketemu ni. What's up, gang? Go. Kau. Bolong tu eh. Kuala Lumpur. Siapa tak dapat ikut sini? Waktu maghrib di KL. Kemana kita dah sampai di KL. Pada anda semua, ada untuk pengetahuan anda, inilah Masjid Negara. Sekarang kita dah masuk Masjid Negara dan kita ingin menerima salat fardu maghrib dan jamak syak. So, jangan lupa salat ya. Stay tuned after this. Sedikit-sedikit pasal Masjid Negara. Tengok, dia ada kolam di sini. Cantik. Puff. Jam seumpama di Mekah. Ya, anda boleh lihat ruangan dalam luas. Amat cantik reka bentuk dia. Okay, bersama saya di sini. Okay, apa komen anda pasal masjid ini? Saya berharap semoga kerajaan negara sentiasa memelihara masjid ini. Dan inilah masjid kita. So, anda boleh lihat ramai pengunjung di sana. So, saya. Alhamdulillah. Ayuh, kita ambil wuduk. Stay tuned. Sup. Mana ni nak turun? Tempat wuduk dia. Wah. Okay, inilah tempat wuduk dia. Amat luas.